geran sebanyak RM4 juta dana pemfailan harta intelek 2.0 di bawah Perbadanan Harta Intelek Malaysia MyIPO disalurkan bagi 2022 hingga 2025 di bawah Rancangan Malaysia ke-12 menurut Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Seri Alexander Natalinggi. Ia bakal memberi manfaat kepada 2,000 usahawan terutama dari sektor perusahaan kecil dan sederhana PKS. Jelas beliau, pemberian dana merangkumi pembiayaan fee bagi kos pemfailan komponen harta intelek termasuk kos kerja perkhidmatan profesional dan teknikal seperti penerafan paten. Ada dana tertentu bagi membantu untuk mereka yang membuat filan, pemfailan untuk cap dagangan dan copyright, GI, geographical information dan reka untuk industri dan lima pemfailan boleh dibuat yang memerlukan kewangan lah, bayar fee dan sebagainya. Datuk Seri Alexander turut menyeru supaya lebih ramai usahawan memanfaatkan tawaran dana ini bagi memperoleh hak eksklusif ke atas jenama, reka cipta, reka bentuk dan karya yang mereka hasilkan. Beliau ditemui media selepas melancarkan dana berkenaan di Ibu Pejabat MyIPO di Ibu Negara. Seramai 100 usahawan hadir memohon dana ditawarkan. Pada 2016 hingga 2020, sebanyak RM2.5 juta di bawah Rancangan Malaysia ke-11 telah memberi manfaat kepada 1,465 usahawan di seluruh negara.